Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan cara buat kek kukus yang paling mudah. Bahan-bahannya, satu cawan tepung naik sendiri, setengah cawan gula halus. Kalau nak gunakan satu cawan pun boleh. Tapi kalau nak kurangkan manis, kita gunakan setengah cawan. Satu cawan margarin, 4 biji telur dan sedikit esen vanila. Mula-mula kita masukkan telur sebanyak 4 biji. Gula sebanyak setengah cawan. Bila gula dan telur tadi dah betul-betul kembang, barulah kita masukkan margarin. Masukkan esen vanila. Bila dah sebati, kita masukkan tepung. Kita masukkan tepung naik sendiri tadi sebanyak satu cawan. Kita masukkan sedikit demi sedikit. Bila dah betul-betul sebati, bolehlah kita masukkan ke dalam acuan ataupun loyang. Loyang ataupun acuan pastikan kita sapu dulu di dalamnya sedikit minyak kelapa ataupun sedikit pelantar ataupun margarin. Bila dah siap, bolehlah kita masukkan ke dalam acuan. Kemudian kita boleh titikkan sedikit pewarna. Ataupun satu cara lagi, sebelum kita masukkan adunan ke dalam acuan, kita bahagikan kepada 3 bahagian. Satu bahagian adunan asli dan 2 lagi warna hijau dan juga warna merah. Kemudian kita masukkan adunan ke dalam loyang ataupun acuan sedikit demi sedikit dengan warna-warni yang berselang-seli. Kemudian bolehlah kita lorekkan dengan lidi mengikut cita rasa. Tapi dengan cara begini, adunan tidak banyak terbuang dan lebih mudah, walaupun tidak berapa cantik bunganya. Kemudian kita tekan di bahagian tepinya supaya warna tadi jatuh sehingga ke bawah. Kukus selama 45 minit, kita gunakan api yang sederhana. Nampaknya dah tak melekat pada lidi. Jadi kek ni dah masak. Nampaknya kek kukus dah masak. Jadi bolehlah kita cuba potong Kalau kita gunakan tepung naik sendiri kita tak perlu risau. Semestinya kek akan menjadi panas lagi. Gebu. Gebunya. Selamat mencuba. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.